Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Bertemu kita kembali dalam Feminin Citra Wanita Terkini dan pastinya anda bersama saya Ira Gani yang akan menemani anda sehingga jam 10 pagi ini. Hari ini 2 Jun 2015, hari Selasa. Apa khabar terutamanya kepada guru-guru yang mungkin sekarang ni sedang mengambil kesempatan dalam cuti persekolahan ini pastinya sedang merancang untuk keluar bercuti bersama anak-anak untuk menghilangkan tekanan kerana seorang guru ini tanggungjawabnya amat besar. Hari ini kita akan berbincang mengenai satu lagi topik yang cukup menarik guru di sekolah, cikgu di rumah. Apakah itu? Jadi pastikan anda jangan ke mana-mana terus setia bersama kami bersama dengan tetamu kami sebentar sahaja lagi. Jadi sebelum kita terus berbincang bersama dengan tetamu, apa kata mungkin anda ingin bercakap atau berhubung bersama kami, anda boleh menelefon kami di talian 0322829062 ataupun ke Facebook kami Feminine TV 1. Jadi sebelum kita terus berbincang dengan topik kita, guru di sekolah, cikgu di rumah, apa kata kalau kita saksikan dulu apa yang telah disediakan oleh wartawan Feminine. So, daripada apa yang kita lihat artikel tadi melihatkan bahawa guru stres guru tak ada masa untuk diberikan pada keluarga jadi apakah ia benar kita akan bincangkan bersama dengan tetamu kita sebentar lagi kerana aa, saya kongsikan sedikit bersama anda ada statistik menunjukkan bahawa kerjaya atau profession guru ini stresnya duduk di tangga keempat sebanyak 45.8%. Agak tinggi itu jika dibandingkan dengan kerjaya-kerjaya yang lain. Jadi adakah benar guru kita hari ini betul-betul stres? itu yang akan kita bincangkan sebentar lagi bersama dengan tetamu dan tetamu ini pun telah bersedia bersama kami iaitu merupakan seorang pensyarah kanan fakulti pendidikan Universiti Melaya Dr Zuraidah Abdullah. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor, saya rasa masih tak terlambat untuk saya ucapkan tahniah kerana pada baru-baru ini 24 April 2015 doktor telah pun menerima anugerah pingat perkhidmatan cemerlang di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Syabas Tahniah mm -hmm. guru wanita kita ni eh? Baik, uh, doktor yeah. uh, Doktor juga bekas orang guru yeah. Hari ni kita bercakap tentang guru di sekolah mm -hmm. Cikgu di rumah Mungkin uh, doktor boleh memberi sedikit pencerahan Apa yang dimaksudkan dengan guru di sekolah, cikgu di rumah uh, Sebelum itu, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum wa warahmatullahi wabarakatuh wa wa Kepada semua guru-guru di Malaysia yeah. Dan uh, saya juga bekas guru Ya sebelum itu saya ingin memperkatakan tentang apa sebenarnya definisi hmm. guru itu dan hmm. apa maksudnya cikgu. Ya. Guru adalah kita katakan dia adalah seorang pengajar hmm. dan dia mengajar. Hmm. Dan cikgu itu adalah panggilan. Hmm. Panggilan kepada guru tersebut. Hmm. Jadi sebenarnya istilah yang sebenar adalah guru. Guru ini guru hmm. itu adalah satu nama peranan hmm. dia di sekolah. Hmm. Tetapi apabila Uh, panggilan kita atau murid ataupun cikgu-cik uh, ataupun sesiapa sahaja di sekeliling mereka mereka akan memanggil mereka sebagai cikgu. Hmm. Jadi cikgu itu satu nama panggilan. Hmm. Jadi uh, uh, peranan mereka adalah sama iaitu hmm. guru dan cikgu itu adalah mereka yang serupa. Hmm. hmm. Jadi kalau kalau macam kes kita ni eh sebagai hmm. ibu bapa ni yang mengajar anak di rumah right. itu boleh dipanggil cikgu jugalah Uh, seharusnya begitu, tetapi kalau kita melihat pada keadaan profession, ya, mm. kerana kita membincangkan tentang profession keguruan. Mm -hmm. Apabila memperkatakan keguruan bermakna guru dan cikgu itu adalah mm. mempunyai uh, kebolehan, kepakaran tersendiri. Mm. Biasanya apabila kita memperkatakan guru pada hari ini mm -hmm. yang kita katakan terlalu banyak tugas-tugasnya, mm. jadi kita kena mengetahui terlebih dahulu definisi sebenar hmm. iaitu guru itu berperanan, main peranan bersama apa saja peranannya, tugasnya bersama murid-muridnya. Hmm. Jadi kalau kita lihat di dalam kelas, ya di, di luar kelas uh, dan kurikulum, hmm. aktiviti-aktiviti kurikulum hmm. itu juga dianggap sebagai salah satu tugas mereka. Hmm. Dan apabila kita lihat hari ini peranan guru, kita bukan saja melihat mereka membimbing ya. bukan saja melihat mereka uh, mendidik ya. ya membelai hmm malah kalau kita tengok dari segi definisi itu kita li boleh lihat dari segi mudaris. ya, ya daripada perkataan mudaris. Mudaris ni guru yang dia hanya mengajar saja ya kemudian dia muaddib ya kemudian dia mu dia dia ke arah mualim mualim muaddib Mudaris. Mudaris inilah yang kita inginkan. Yeah. Iaitu melahirkan guru-guru yang me menjaga kebajikan pelajar-pelajarnya. Yeah. Yang inilah yang kita akan lihat bahawa peranan guru hari ini dengan dahulu berbeza. Mm. Kerana apabila kita memperkatakan PDP. Mm. P dulu pengajaran dan pembelajaran. Mm, guru mengajar mm -hmm. baru kita mengajar pelajar tersebut. Yeah. Tapi hari ini... Role ataupun peranan guru sekarang berbeza. Dia P juga, P itu pembelajaran. Hmm. Kita perlu memahami pelajar kita. Kalau dalam kelas itu ada 40 orang, hmm. bayangkan kena, 40 kena faham orang. Semua tu. Kita kena kenali mereka. Memahami corak dan gaya pembelajaran mereka. Inilah yang dikatakan bahawa cabaran yang harus dilalui oleh guru-guru abad ke-21. Ya. Yeah. Jika jika doktor bercakap tentang cabaran guru hari ini memang kalau kita lihat mm -hmm. amat berbeza yeah. uh, dan begitu ketaranya perbezaannya daripada zaman uh, saya zaman kanak-kanak dulu yeah. dengan hari ini kan. Mm -hmm. Cara pembelajaran, cara pemikirannya mm -hmm. semua berbeza. Tadi kalau daripada awal tadi saya mengatakan bahawa statistik menunjukkan guru hari mm -hmm. ini di tangga ke-4 stresnya jika mm -hmm. dibandingkan dengan jururawat dan yang lain-lain. Jadi sejauh mana kebenarannya guru ini menghadapi tekanan stres itu. Okey untuk memperkatakan tentang stres. Hmm. Di mana-mana kita ada stres. Ya. Okey. Memang benar saya akur saya temui juga banyak ya statistik mengatakan kita kategori uh, guru itu berada pada tahap yang keempat. Ya. Dianggap hmm. satu profession yang agak tinggi stresnya. Ya. Tapi dalam hal ini saya rasa kami dari pihak universiti sendiri ya hmm. melihat bahawa Guru boleh menangani stres ini apabila mereka ada tiga perkara ini iaitu yeah. pertama yang knowledge yang tiga itu kita nak tahu knowledge itu pengetahuan ya yeah. kedua kemahiran ya yeah. dua kemahiran yang pertama ialah interpersonalnya ya yeah. yang ketiga ketiga ialah uh, kita katakan a technicalnya ya technical yeah? ni maksudnya dari segi pedagoginya hmm dan yang akhirnya attitude dia yeah. ataupun perilaku perilakunya hmm. Masuk masuk di sini. Sebenarnya guru ini dia ada passion dia di sini, sendiri. Dia ada minat. Dia. Apabila kita minat dengan bidang kita, apa yang kita uh, lakukan, saya rasa stres ini boleh di, diatasi. Ya, ditangani. Jadi uh, mungkin kita faham kerjaya atau profession sebagai guru ini adalah merupakan hmm. satu ibadah yang begitu mulia kerana yeah. kita adalah sebagai seorang pendidik dan mungkin sekali lagi kepada anda yang sedang menonton ini untuk berkongsi pengalaman atau bertanyakan pandangan ataupun soalan, anda boleh menghubungi kami di talian 0322829062 bercakap bersama dengan Dr. Zuraidah sendiri. Baik, doktor. Hmm. Uh, kalau tadi kita cakap tentang uh, tahap stresnya guru guru-guru pada hari mm -hmm. ini. Dan tadi kalau doktor ada menerangkan bahawa perbezaan antara cara didikan mm -hmm. dulu dan hari ini, mungkin boleh doktor kongsikan apa yang dikatakan perbezaan itu? Adakah perbezaan dari segi cara penyampaian guru ataupun anak murid hari ini yang telah pun berbeza? Uh, soalan itu sangat-sangat bagus. Ia uh, merupakan salah satu cara ya uh, ataupun soalan ini uh, yang harus membuatkan kita terfikir ya uh, bahawa Uh, guru hari ini harus memahami siapa orang yang hendak kita didik. Hmm. yang kita bimbing. Contohnya saya dahulu. Kita, yeah, saya yeah. dilahirkan sebelum mm. uh, selepas uh, peperangan iaitu saya di, di dikategorikan sebagai generasi X. Generasi X ini mereka ini orang yang agak survival. Ya, yeah. yeah? dia kita ni susah, ya. Yeah? Jadi guru-guru uh, diberikan dan kita cari sendiri. Yeah. Tetapi pada uh, satu generasi yang yang baru selepas X adalah Y. Ya. Yeah. Apabila kita melihat generasi Y hari ini, generasi Y sudah ada dalam bidang pekerjaan kita hari ini kan? Ya. Yeah. Mereka dikatakan mempunyai pelbagai yeah. uh, karakter yeah. yang berbeza dengan yang X ini mm. kerana mereka ini telah diberikan dengan pelbagai... Ya, yeah. yeah. pengaruh luar juga yeah. banyak mempengaruhi generasi Y hari ini. Jadi dalam hal ini kita kena lihat bahawa kita sebagai guru bagaimana kita ingin menangani anak-anak di hadapan kita ini kita kena kenali mereka apa yang mereka lebih utamakan hari ini di dalam kelas ialah pelbagai aktiviti yeah. yang seharusnya dilaksanakan ya yeah. makin tertarik sebab saya saya tahu mungkin generasi hari ini generasi Y dan uh -huh. saya ingin tahu generasi yang akan datang itu dipanggil generasi apa tapi sebelum <laughs> tu doktor kita ada pemanggil dulu kita terima pemanggil ini hello daripada Kelantan kabarnya. hello hello hello, hello. assalamualaikum Ya, Cuma ya silakan. ya. Yeah. Ah, nak, nak berkongsi apa ni apa ni bebanan guru sekarang. Ya, yeah, Memandangkan silakan. suami saya ni guru. Kadang-kadang yeah. stres dia di sekolah tu kan. Dia, dia bawa sampai ke rumah tau. <laughs> Tapi saya kadang saya pun tak boleh nak kontrol emosi saya. Ya. Yeah. Begini, Mesti dia stres. Baik. Pasal budak-budak sekolah kan. Mm -hmm. Sebab ibu bapa sekarang dengan dulu tak sama. Hmm. Salah cikgu tegur sikit. Ah, Bapa dia datang bawa peralatan. Itu. Itulah tu macam, eh, eh, baik. Peranan sebagai guru sekarang ni memang sangat sangat mencabar. Yeah. Uh, itulah. Baik. Terima datang kasih. Terima lagi. kasih, Sabrina. Amin. Terima kasih, daripada Kelantan. Baik, doktor. Uh, daripada pengalaman suaminya sebagai seorang guru, katanya di sekolah dah dah habiskan waktu untuk mendidik anak-anak dan bawa balik pula kerja itu kerja ya itu dibawa balik ke rumah pula itu yang dia kata tadi sebagai guru di sekolah cikgu di rumah di rumah pun bawa balik lagi banyak kerja. Jadi mungkin uh, doktor boleh komen sikit apakah hari ini guru sudah terlalu banyak tugas yang harus dipikul atau bagaimana? Saya akui dengan apa dinyatakan oleh puan Sabrina tadi ya. ya. Uh, sebagai guru ya kerja mereka adalah 24 uh, 20, 24 7 hours ha. macam dia, tu dia membawa tugasnya sehingga ke ke rumah. Yeah. saya dahulu, mm. apabila saya menjadi guru, saya pernah menjadi penolong kanan di sebuah sekolah ya. Mm. Saya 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 akan balik ke rumah kadang-kadang sampai 10:30 malam. Kerana di sekolah tersebut adalah sekolah yang ada asrama. Dia mm. ya, asrama biasa saja. Kerana saya merasakan itu tanggungjawab saya. Ya. Yeah. Dan saya harus turun padang bersama dengan guru-guru saya. Mm. Jadi dalam hal ini saya melihat a uh, untuk mengurangkan stres ini, bukan sahaja uh, uh, yang perlu memainkan peranan dalam menangani masalah ini ialah kepimpinan ya. pendidikan. Iaitu guru-guru besar atau pengetua mm -hmm. dan barisan kedua hmm. kepimpinan sekolah-sekolah ya. untuk membantu cikgu-cikgu ini dan menyebabkan mereka rasa seronok datang ke sekolah. Mm -hmm. Itu yang paling penting. Mm. Dan yang, yang kedua, dalam dasar kalau kita memahami dengan blueprint ataupun pelan PPPM yeah. 2013 yeah. 2025 guru-guru seharusnya menghayati pelan tersebut. Yeah. Kerana dalam pelan itu sebenarnya di sebaliknya adalah untuk melahirkan guru-guru yang berkolaborasi. Ya. Yeah. Kerana bila kita stres kita seorang-seorang. Yeah. Selama ni kita nampak cikgu isolated. Yeah. Dia dia dia, dia, dia memencilkan dia. dalam diri dia yeah. saja. Tapi sekarang ni Kaedah yang paling penting ialah ke arah PLC Professional Learning Community ataupun komuniti ya. pembelajaran profesional. Ya, itu yang seharusnya ada kepada seorang guru hari ini. Namun doktor kita hilangkan tekanan, hilangkan stres ketika kita saksikan dulu Santun Bahari Asyik. Apakah dia saksikan? berselari dalam memertabatkan busana tradisional sebagai persalinan yang tidak akan luput ditelan arus kemodenan, Bahari Ashik menampilkan fesyen tradisional dengan sedikit inovasi pengubahsuaian sesuai dengan sambutan perayaan tahun ini. Baru-baru ini, butik Bahari Ashik memperagakan koleksi terbaru mereka di atas pentas peragaan khusus untuk peminat pakaian tradisional namun dengan sentuhan sedikit glamour. So tahun ni kami tetap dengan uh, tema yang sama, tema traditional, cuma kami sebagai uh, pengimport uh, fabric, saya memang uh, mem mengambil berat tentang fabric-fabric uh, yang diketengahkan. Fabric-fabric uh, yang uh, yang lain daripada lain, yang evergreen, yang um, selesa dan unik. Kalau ada potongan modern pun tetap ada sedikit elemen-elemen klasik dengan warna-warna yang bright, warna-warna yang uh, orang kata uh, mati color, warna-warna um, keramaian. So dari uh, kalau jika, kalau dia orang uh, I mean generasi baru rasa pakaian lama tu terlalu uh, kuno ataupun uh, ketinggalan zaman, jadi kita ada sedikit ubah suai untuk uh, generasi ini menerima baju-baju uh, lama ini. Nama jenama Bahari Asyik yang berasal dari perkataan Melayu lama iaitu jatuh cinta kepada warisan silam yang indah dan molek, bersenih halus lagi indah, menjadikan ciri tersendiri di dalam koleksinya. Sempena kedatangan bulan Syawal, busana Bahari Asyik memperkenalkan rekaan fesyen tradisi baru dengan fabrik yang unik dan selesa, diimport khas dari Dubai, Turki, Mesir dan Pakistan. faham tentang kehidupan Kehidupan antara sebelum dan selepas Boleh tak Wan terangkan pada Lia? Hmm. Awak ni siapa? Awak tak kena saya Kami dah tahu dah Macam Melia nak beli tanah kami Nak buat pusat hiburan kan? Tempat masyarakat Sekali je Lia Apa khabar minta lagi dah? Apa? Ya. Bila kampung -tuk mana pun datang? Layak tu Ya, Melia dah ada dan yang harap faham dan terima kesenian ini lagi bersama kami dalam Feminine Citra Wanita terkini dan anda bersama Saudara Gani juga tetamu kami Dr Zuraida Abdullah merupakan pensyarah kanan Fakulti Pendidikan Universiti Melaya hari ini kita bercakap mengenai guru di sekolah Cikgu di rumah memang kenalah dengan bersempena cuti sekolah ini mungkin guru-guru ada waktu untuk hmm. berkesempatan melihat kita hari ini hmm. di studio berbincang mengenai tentang guru. Baik, uh, tadi kita telah bercakap ya doktor sember sedikit mengenai profession atau pekerjaan sebagai guru ini yang dikatakan kategori tekanannya agak tinggi di tangga keempat. Jadi seandainya kita seorang guru wanita terutamanya hmm. mungkin kalau dia sedang menghadapi situasi begini yang di mana tanggungjawab dan amanahnya besar bukan saja sebagai pendidik malah dia juga harus dipertanggungjawabkan untuk memegang amanah sebagai guru di rumah itu sendiri untuk memantau anak-anaknya. Jadi bagaimana sekiranya dia berhadapan dengan situasi begini? Dengan kata lain uh, yang Ira cuba nyatakan bahawa guru guru, -guru kita ni majoritinya adalah wanita kan? Ya. Yeah. Ya tak silap saya 68 ke 69% yeah. di Malaysia. Ya. Yeah. Uh, dan mereka bukan saja bekerja di di di, di sekolah, malah menjadi uh, cikgu hmm. ataupun ibu kepada anak-anak mereka. Yeah. Dalam hal ini bagi saya kan ialah bagaimana you mengurus masa, pengurusan masa yang berkesan. Kita se, se, seharusnya mengetahui bagaimana mengurus masa dan menge, me, memahami uh, gaya dan corak hmm. uh, keluarga kita sebenarnya. Yeah. Apa yang kita inginkan. Hmm. Tapi dalam hal apa yang perlu saya nyatakan di sini ialah yang, yang ingin saya nyatakan bahawa guru ini adalah orang yang yang mempunyai uh, Majis Hmm. mereka lah yang membuat perubahan. Ya, betul. Mereka boleh merubah dunia ini sebenarnya. Hmm. Sebab arti kata lain, uh, mungkin ibu bapa di rumah masanya dengan anak-anak hmm. mungkin masa guru-guru itu dengan anak kita lebih ban, lebih panjang. Kadang-kadang ya. hmm. bila ibu bapa yang ber, ber, apa berkata sesuatu, anak-anak hmm. kadang, kadang tak nak dengar, tapi bila guru yang berkata yeah. dia akan ikut. Ya. Yeah. Hmm. Ini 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 sememangnya kerana pelajar-pelajar uh, uh, datang ke sekolah, hmm bukan disebabkan kadang-kadangnya sekolah disebabkan yeah. gurunya guru itu sendiri kalau kalaulah misalnya cikgu hmm. MC hmm. dia akan tanya kenapa cikgu MC Nah, kenapa tak datang mana kenapa cikgu ni mana cikgu ya yeah. betul memang betul kadang-kadang anak kita sendiri pun berhadapan mm -mm. dengan ada guru yang dia suka dan tidak baik kita ada pemanggil doktor yeah, right. kita terima dulu pemanggil ini hello hello Hello, hello ya assalamualaikum waalaikumussalam wabarakatuh ya yeah, silakan cik Ramli uh -huh saya nak minta tengang no. Ya silakan. Cuma, uh, saya nak konsi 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 dan nak bagi pandanganlah. Ya silakan. Saya nak deskripsi saya punya cikgu. Saya tengok uh, keseluruhan lah. Saya hmm. tengok kedudukan sekarang cikgu-cikgu sekarang ni. Hmm. Matlamat dia memang di Allah adalah dia punya kejayaan dia guru, pendapatan dia tak ibu sebulan. Tetapi saya tengok masing-masing kerja dari segi nak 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 dapatkan pencapaian yang tertinggi saya tengok hmm. apabila nak nak dapatkan pe, apa, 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 keputusan uh, sekolah masing-masing masing-masing buat dia punya apa nama cara masing-masing ya yeah. ha, yang ini yang ini di mana tidak -tid -tid ada redha Allah Taala tu kuranglah hmm. yang kedua, saya tengok masing-masing cikgu-cikgu ni masih nak lomba-lomba dari segi nak dapatkan rumah yang besar, pasal cerita, tukar kereta yang besar dan lain-lain. Jadi stres. Hmm. Yang ketiga, saya tengok cikgu-cikgu uh, ni tidak abai dari segi semayang. Walaupun masuk dari waktu semayang, dia seperti kita orang Islam ni, nasihat saya semayang yang pertama sekali, walaupun bebanan tu tinggi, yeah. dia sampai waktu semayang, waktu zuhur, dia tak boleh tunggu. Ah, tak boleh Ini sunah Nabi. Ini Nabi dahajar kita, tapi dia masuk tu semayang jangan tunggu 5 minit sepuluh minit setengah jam atau nak macam ya. ni. Pandangan saya. Baik, terima, ha, terima kasih, terima kasih atas pandangan itu. Sememangnya guru merupakan sebagai cermin kepada anak-anak murid. Betul lah. Ya. Apa yang dilontarkan idea itu betul. Memang uh, orang kata tepat sama sekali lah. Baik, doktor. Kalau kita lihat sekarang ini kita kata hari ini generasi yang ada adalah generasi Y, generasi ya. yang mungkin kita kata uh, yang dikelilingi oleh banyak um, apa pengaruh-pengaruh luar mm -mm. yang mudah hanya di hujung jari. Jadi mungkin uh, cabaran guru pada hari ini kita kita dah lihat sekarang ni begini. Mungkin dari pandangan doktor sendiri, cabaran guru pada masa akan datang, generasi yang akan datang ini. Jadi generasi yang akan datang ini apa pula pandangan doktor sendiri? Bagi saya lah, ya kita sebagai guru kita kena kenal siapa guru pelajar kita. Mm. Dan kita kena terima seadanya mereka. Apabila kita melihat pada tahun ini ya pada um, uh, ta, tahun 6 tahun ini mereka ini adalah daripada kalangan generasi net atau Z Z ya mereka tak menggunakan software tapi dia menggunakan apps ah lagi jadi lagi advance ke hadapan ya, jadi kalau kita lihat begini ya perubahannya yang begitu laju ya perubahan ini jadi cikgu cikgu ini harus laju juga ya Walaupun umurnya 55 tahun, kalau saya tengok lihat pada profesor saya, hmm. saya boleh sebut nama profesor saya yang saya sayangi ya. <laughs> profesor uh, Datin uh, Dr. Uh, Rahima yeah. Haji Ahmad. Hmm. Umurnya 70-an. Hmm. Tetapi dia tak kalah dengan dengan perkara-perkara yang kita yeah. ada. Yeah. Apa yang generasi Y ada, hmm. apa generasi Z, Z hari ini ada? Kerana kita sentiasa belajar, belajar dan belajar. Dan yang inilah yang kita ingin nyatakan ke arah KPP tadi kok community pembelajaran Profesional yang mana guru-guru di sekolah dianggap sebagai sebuah community yang belajar bersama-sama ke arah profesionalisme. Hmm. Jadi di sinilah kita nampak bahawa guru tidak akan stres. Kerana apa? Hmm. Kita dibantu oleh rakan-rakan kita. Ya. Yeah. Dan sekiranya kita merasa kita ada masalah, kita bersama dengan rakan kita community kita ini hmm. untuk berbincang, berdialog. Ya. Yeah dan kita mempunyai visi dan misi yang sama iaitu untuk apa ya. untuk pembelajaran murid kita ya. untuk apa yang tuan tuan tadi daripada Kelantan ke nah daripada uh, Terengganu Terengganu oh. sememangnya kita menginginkan pelajar-pelajar yang kita, kita kita ajar kita hmm. didik hmm. menjadi orang yang berpotensi tapi ya. potensi itu terletak kepada kebolehan anak itu hmm kita kita boleh menolak dia ke arah yang lebih baik Ya. sekiranya kita tahu bagaimana cara dan kaedahnya ya. kerana itulah kita perlu adanya sebuah komuniti pembelajaran profesional yang mana guru-gurunya hmm. sentiasa belajar ya. tidak ketinggalan ya. yang inilah yang kita nak dengar adanya uh, pembelajaran abad ke-21. Ya, dalam arti kata lain, mm -hmm. bukan sahaja kita harus uh, orang kata apa, melihat kepada perkembangan anak-anak ini tetapi kita juga harus memperlihatkan perkembangan uh, proses uh, kita punya kemajuan mental kita sendiri. Guru-guru yeah. itu sendiri juga yeah. harus rasa bertanggungjawab. Yeah. Mm -hmm. Kalau kita bandingkan dengan negara luar. Sekarang, sekarang ini kita kononnya ingin ke arah uh, antarabangsa. Yeah. Kita ingin ber berada pendidikan global ya. Yeah? Ya, yeah, global, global, tapi hmm. saya lebih suka menggunakan global. Maksudnya hmm. kita global dan kita lokal. Hmm. Ya, yeah? sistem-sistem yang uh, daripada luar kita ambil, tapi kita localizekannya. Menyebabkan komuniti kita, guru-guru kita, pelajar-pelajar kita memahami dan menghayatinya. Yeah. Dan akhirnya outcome dia ataupun kemenjadian murid itu nanti terhasil dengan produk yang yang ingin kita Acukan kan? Ya. Bukannya disebabkan datangnya sistem daripada Finland daripada ya. Australia ataupun daripada mana-mana. Doktor, sedikit masa yang ada ini hmm. mungkin boleh doktor kongsikan pengalaman doktor sendiri sebagai hmm. seorang guru. Hmm. Tip yang terbaik untuk menjadi seorang pendidik ataupun guru ataupun cikgu yang lebih cemerlang supaya kita tidak menganggap bahawa kerja ini menjadi satu tekanan buat kita. Tip saya yang pertama ialah saya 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 pertama sekali saya terima pelajar saya seadanya. Yang kedua, saya sayangi mereka. Dan yang ketiga, saya akan cuba menjadi lebih baik daripada mereka. Ya. Uh, pada ada satu ketika dahulu ya, saya ada seorang pelajar yang sangat cerdik. Ya. Ah uh, sebelum saya bertemu dengan uh, pelajar ini di VI eh, di Sekolah Victoria, uh, saya akan bangun pukul 3 pagi. Hmm. Sebelum saya mengajar masuk kelas dia, yang dia ada, saya akan bersedia. Kerana ya. saya tidak mahu dia melihat saya sebagai guru yang tidak ber bersedia. bersedia. Ya, sepat Itu dia semuanya. Antara tip yang uh, dikongsikan oleh uh, doktor sendiri Bekas guru juga Dan telah pun menerima anugerah juga baru-baru ini Jadi mungkin boleh kita ambil dan manfaatkan bersama Agar kita menjadi seorang pendidik yang lebih cemerlang, gemilang dan terbilang Terima, Terima kasih kepada doktor Kerana sudah hadir bersama kami Dan uh, mudah-mudahan uh, kita akan mendapat manfaat daripada apa yang kita bincangkan ini Dan kita telah pun sampai ke penghujung rancangan kita pada pagi ini Jangan lupa Jadilah sebagai seorang guru ataupun pendidik yang ikhlas daripada apa yang kita lakukan Daripada ikhlas itu akan terhasil sesuatu yang lebih cemerlang sebenarnya Jangan menyuruh orang lain sebelum menyuruh diri sendiri Jangan melarang orang lain sebelum melarang diri sendiri Dan saya Ira Gani, kita jumpa lagi esok dalam Feminine Citra Wanita Terkini Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia